si tukang ni dia bearing ah. 20k tukang ni dia bearing. 20k tukang ni dia bearing. Bazir duit ah. Ha, dah. Sekejap. Mana ada? Korang kalau tak nak bazir duit, pakai aku kubus ni kan. So korang tak payah tukar setiap 20k. Kau pakai kubus ni, pakai je bila. Sekarang kau jaga minyak hitam pun. Yang jauh boleh tekan beg kuning. Mana yang dekat boleh buat ni, boleh tengok package ni. Yang penting? Sampai otak tak kosong. Terbalik eh.